Oke, jap bagi dulu kan. Oke. Oke. Mari tu. Ya, bagi laluan. Yang besar daripada mereka ini adalah orang yang mendapat limpahan manfaat daripada kesediaan. Utamanya orang-orang yang dibantu, orang susah, orang miskin dan juga orang yang dalam kesusahan, di dalam bencana dan sebagainya yang telah dibantu oleh Datuk Seri Jamal. Jadi ini yang kita ingin lihat yang, ataupun yang kita ingin tunjukkan daripada publik, yang mana kebaikan yang Datuk Seri Jamal buat lebih banyak daripada kesusahan ataupun perkara-perkara yang tidak sepatutnya dia lakukan. Kebaikan beliau yang telah dia lakukan lebih banyak, dan kita perlu juga ambil kira perkara-perkara tersebut. Tetapi itu adalah hak mutlak mahkamah, dan kita menyerahkan sebagai seorang peguam, kita hanya facilitate ataupun kita membantu proses pengadilan ataupun the administration of justice di peringkat mahkamah sebagai peguam bela. Dan mahkamah mempunyai hak mutlak di dalam bidang kuasanya untuk menentukan hukuman, dan mahkamah tetap memberikan denda sebanyak RM400.